Baik, sesuatu yang kita nanti-nantikan pada pagi ini, segmen dari Lensa membisaikan pengambilan gambar dengan telefon bimbit. Rupa-rupanya ada cara-cara ya untuk membisaikan gambar daripada pengambilan telefon bimbit kita ni ya. Bukan hanya sekadar mengetik sahaja, kemudian sudah siap gambar. Alhamdulillah. Jadi kadang-kadang hasil daripada gambar tersebut sedikit kurang memuaskan. Betul. Lebih-lebih lagi apabila kita ni menyuruh orang minta ambilkan gambar kita ni. Kemudian kita ni kurang berpuas hati dengan gambar yang diambil tersebut ya. Jadi kita ni perlu memahirkan diri kita ni. Bagaimana caranya apabila nanti Mahirah sebagai contoh ya menyuruh saya mengambil gambar, saya akan dapat menghasilkan gambar yang terbaik buat Mahirah. Jadi itulah ya, siapa teruja sebenarnya ingin mengetahui bagaimana cara pengambilan gambar yang bisanya kita ni dengan menggunakan sahaja telefon pintar kita ni. Betul. Ya, jadi bersama dengan kita pada pagi ini. Alhamdulillah, di sebelah kiri saya yang mulia Tuan Haji Muhammad Yusof bin Muhammad Yassin, penasihat Pertubuhan Fotografi Negara Brunei Darussalam. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pagi ini, sihat? Alhamdulillah. Alhamdulillah sihat ya. Bersama dalam segmen dari Lensa. Sebelumnya Rampai Pagi ingin mengucapkan selamat datang dan ribuan terima kasih di atas waktu yang diluangkan pada pagi ini. Masing-masing siap dengan telefon bimbit pada ketika ini. Tuan sendiri pun ada telefon bimbit, saya pun ada, Mahirah pun ada. Jadi kami ingin mengasah bakat kami di dalam pengambilan gambar menerusi telefon bimbit ini. Mungkin ada cara-cara yang terbaik, tips yang boleh dikongsikan untuk membisaikan gambar-gambar ini, Tuan. Ya, terima kasih. Sebelum saya melanjutkan lagi pengusian cara-cara ataupun membisaikan gambar, pengambilan gambar dengan telefon pintar, di sini ada sedikit latihan atau exercise untuk semua. Bukan saja untuk kita berdua, tapi kepada penonton boleh juga ikut serta. Baik. Sebelum kita mulakan ruangan wawancara ini, sebenarnya kita ada aktiviti pagi ini. Antisipasi daripada penonton-penonton kita ni adalah sangat-sangat kita harapkan. Jadi apa yang diperlukan ni oleh kami berdua dan juga penonton-penonton untuk exercise ini? Mesti ada telefon di tangan. Okey, siap. Ada di tangan saya. Telefon tangan. Jadi cuba naikkan tangan, dua-dua tangan begini. Dua-dua tangan. Naikkan dua-dua tangan. Satu tangan bagi telefon ya. Okey. Make sure ada mood kamera. Mood kamera. Belum buka lagi. Okey, siap. Kita set ke mood kamera. Okey. Tekan, naikkan sikit tangan. Okey. Naikkan sikit tangan. Okey. Exercise dia. Okey. Lepas itu turun sikit. Turun sikit. Dan separas dengan mata kita. Lihat sekeliling. Kiri, kanan, cari sesuatu objek ataupun benda ataupun siapa saja dan ketik. Cari yang terbaik. Ini nama fokus ni. Jauh kali. Cari yang dekat saja. Cari yang dekat. Okey, cari yang dekat. Inilah. Okey. Ada bunga di hadapan kita ni. Para penonton pun macam tu juga. Lihat sekeliling dan ambil yang terbaik. Gambar yang menarik. Okey, sudah ada. Setelah ditangkap macam mana ni, Tuan? Okey. Sudah? Sudah, okey. Jadi apa yang bisa kita ambil itu nanti akan terjawab dalam pengusian saya, insyaAllah. InsyaAllah. Baik. Simpan dulu gambar tersebut, jangan di-delete. Jadi kita ikuti ruangan wawancara ini. Jadi memulakan, Tuan, sudah menjadi trend kita ni lah pada hari ini. Hampir kebanyakan kita ni memiliki telefon pintar. Tapi belum banyak yang mengetahui cara mengambil gambar yang betul dan juga gambar yang memuaskan. Jadi Alhamdulillah pagi ini berpeluang untuk mendapat satu perkongsian fotografi, membisaikan pengambilan gambar dan juga telefon bimbit atau mobile lebih mudah kita dikenali pada ketika ini. Jadi untuk soalan pertama kita ni ingin mulakan dengan latihan Alhamdulillah tadi, dan berikutnya ini kita ni ingin bertanyakan juga ni berkaitan dengan telefon bimbit ataupun fotografi amnya. Jadi macam mana ni, Tuan, caranya untuk kita ni membisaikan? Pertama kali kalau kita akan memakai telefon bimbit ini, yang paling utama sekali adalah kebersihan lensnya.
jangan sampai ada kotoran ataupun fingerprint, pastikan. Jadi coba lihat gambar yang habis kita ambil tadi, adakah memuaskan? Kalau saya sedikit kurang memuaskan. Itu yang masalahnya. Punca utamanya adalah kebersihan lens yang di depan itu. Itu harus dijaga. Itu yang punca utamanya mesti dijaga. Pasal apa? Telefon pintar atau telefon bimbit kita ni selalu berada di poket. Betul? Ataupun di bag. Bag tangan kalau bini-bini ya. Kalau laki-laki di poket ataupun di semua. Lagi tangan berminyak. Itu dah. Satu daripadanya kita tidak sedari bila kita mengambil kamera kita ni dari bag ataupun daripada poket, jari-jari kita ni yang kotor, berminyak dan sebagainya, berhabuk dan sebagainya, terkena kepada lens itu. Jadi kita ni tidak sedari. Jadi yang baiknya kita ni sebelum kita mengambil gambar dan sebagainya, kita pastikan bahawa lens atau kanta kita ni tu bersih. Macam mana membersihkan itu? Cara membersihkannya ialah dengan menggunakan tisu khas untuk membersihkan lens, ataupun kita ni ambil kain yang khas untuk membersihkan kacamata. Saya baru saja melap tadi pakai tie ganya. Itu yang apa? mungkin garit lagi. Mungkin bahaya tu. Jadi yang baiknya siapa yang ada tisu lens yang penjual di kedai itu, ataupun pakai microfiber cloth ya. Pakai kain khas yang ini tidak akan melekat kotoran ataupun habuk. Jadi kita bersihkan perlahan-lahan. Jadi mana lens kita itu ataupun cerminnya kita bersihkan. Jangan kuat, sederhana saja. Okey. Itu tipsnya yang utamanya untuk mendapatkan gambar yang terbaik. Okey, boleh. Jangan pakai tisu biasa ataupun kain biasa. Supaya itu kasar sikit. Masuk nombor 1 sudah banyak kesalahan. Seterusnya lagi Tuan, mungkin ada tips lagi yang boleh dikongsikan. Okey, saya akan pergi ke ruangan setting. Okey, sebentar ya. Alhamdulillah tu ya. Sebenarnya kadang-kadang kita tidak disedari itu. Kadang-kadang kita ni tidak disedari kita ni ni orang menjangkau gambar atau lensa atau tadi lagi bekas makan kopi tangan berminyak. Jadi itulah kadang-kadang boleh menjejaskan kualitinya. Gambar yang kita ni. Keduanya kita pastikan bahawa subjek ataupun orang yang kita ambil gambar itu cukup cahayanya. Macam di suasana studio ni lebih baik lah. Atau kalau dia di dalam bilik atau di luar, kemungkinan kita ni ada kekurangan cahaya. Jadi cari tempat yang ada cahaya yang mencukupi. Mencukupi cahaya. Walau secanggih manapun kamera kita ni, kalau kita ni tidak cukup cahaya, ia tidak akan dapatkan hasil yang baik. Adakah cahaya daripada telefon bimbit itu sudah mencukupi Tuan? Maksudnya flash. Flash. Ada sebahagian daripada telefon bimbit ada flashnya, built-in flashnya. Built-in flash itu cuma boleh meliputi sekitar dalam ruang yang kecil. Mungkin dalam 5-6 kaki saja. Selebihnya ia tidak akan dapat merakam dengan baik. Jadi kalau akan mengambil potret atau mengambil orang atau mestilah yang tidak jauh daripada 5 kaki 6 kaki saja. Tidak boleh lebih berat. Sekatakan saya mengambil di sini cukup cahaya menggunakan flash ni.
Dan selanjutnya kita menggunakan tripod kalau ada. Ataupun sekarang ada banyak yang berjual yang berstand, gunakan stand macam tu. Jadi ia akan lebih stabil. Jadi artinya kalau akan mengambil gambar, kalau mesti menggunakan dua tangan. Jangan pandai-pandai satu tangan saja. Iya. banyak kesalahan di sini. Orang yang menggunakan satu ia tidak akan stabil. Betul. Satu tangan ini tidak tahulah kalau orang yang sudah experience mana-mana mungkin ataupun orang yang berselfie kadang-kadang okey. Ada juga yang yang bagusnya. Tapi kalau mengambil gambar grup dan sebagainya pakai tripod, ada tripodnya khas. Ada yang besar, ada yang kecil atau terpulang. Dan memperkatakan dengan pakai dua tangan aja. Dua belah tangan aja. Ia akan menstabilkan gambar kita ni. Jadi elakkan gagaran di situ. Dan apa lagi? Dan seterusnya ya, slide seterusnya kalau kita lihat elakkan menggunakan zoom digital. Okay. Kan dalam setiap satu mobile kita ni ada boleh kita ni zoom. Fokus kepada satu subjek. Zoom pada satu tempat, satu objek. Okay. Ya. Jadi elakkan daripada menzoom itu. Pasal apa? Kalau dari segi teorinya menggunakan zoom ini ia akan memecahkan gambar kita ni. Pasal ia mendekatkan objek itu di dalam sensor satu. Bukannya macam kalau pakai kamera DSLR itu kan. Ia mendekatkan ataupun zoom in close up dengan menggunakan di dalam lens itu. Bukannya dalam sensor. Jadi kalau sekiranya kita ni kan mengambil gambar seseorang itu cukup dengan full frame saja. Jangan di zoom. Dan bila kita ni kan berguna satu bagian saja atau seorang saja, kita boleh crop di komputer. Jadi insyaallah ia tidak akan pecah ataupun orang kaburnya orang. Itu satu. Jadi maksudnya di sini ambil gambar dulu, kalau akan zoom wajah seseorang ataupun satu-satu objek itu hanya perlu crop saja. Dengan cara yang demikian kita ini tidak akan compromise dengan ia punya pixel. Betul. Dia punya masih lagi ni kita ni. Itu yang ni. Dan seterusnya tips yang seterusnya adalah kita lihat dia notnya. Okey, yang ke-6, yang ke-7 barangkali 7 ya. Tetapkan fokus. Tetapkan fokusnya. Artinya dalam kita masa kita akan mengambil gambar itu tetapkan fokusnya, artinya kita tentukan fokusnya di mana. Kalau yang ada sensor touch sensor itu, jadi ia ada pesagi itu focusing itu. Tetapkan di mana, ke kiri ke kanan ke ataupun kepada objek itu. Jangan dibiarkan itu mencari sendiri daripada subjek kita ni. Kadang-kadang yang difokusnya peluang di belakang, objek yang di hadapan kabur. Ya, itu. Jadi kena tetapkan di mana kita lock lah tu tuan maksudnya lock, ia akan lock tu. Kita kunci. Ya ada settingnya tu untuk lock. Okey. Dan seterusnya tips seterusnya adalah gunakan flash tadi sudah ada beritahu. Jadi sekurang-kurangnya kalau kita dapat onkan flash itu untuk mengambil
wajah seseorang. Ia lebih membisaikan gambar itu. Kalau orang belajar Lampung ada tahu tu macam dia punya key light, fill light, backlight. Itu lebih advance gitu. Ini cuma yang ada dalam handphone ini adalah basic saja tu untuk orang direct light saja tu. Tapi kalau macam sekiranya dalam studio ni ada backlightnya, ada main lightnya, ada side lightnya, itu lebih advance lagi lah. Ia lebih berkualiti lagi. Selain seterusnya ini tripod ya. Tripod telefon bimbit yang kita katakan tadi. Ia sudah dikatakan tadi pakai tripod. Apa beza tripod dengan gimbalan ini? Itu gimbal ni more advance lagi lah. Kalau gimbal ni artinya ia ada sendiri steadicam. Artinya walaupun kita bergerak saja, tapi ia tetap stabil. Itu namanya steadicamnya. Tapi adakah itu untuk foto ataupun untuk video? Untuk video. Video, foto pun boleh juga. Dua-dua boleh tu. Jadi, tapi khusus untuk mengambil video menggunakan telefon bimbit, gimbalannya. Tapi itu memerlukan orang yang lebih experience lah. Kalau orang-orang biasa mungkin kurang memerlukan lah. Tapi yang itu boleh gunakan untuk production ataupun orang menggunakan mengambil video yang terbaik lah. Apa yang kita research di dalam gimbal itu ada apa itu namanya sensor gyro Ya, dinamakannya Steadicam tu. Ya ada sensornya lah. Memang ada sensornya untuk menetapkan walaupun kita ke kiri ke kanan ke atas ke bawah ia ia akan tetap menstabilkan stabil. Ya. Jadi tidak ada bergagar, tidak ada orang tidak ada tentu. Jadi tetap luar biasa. Itu lebih advance lagi kalau dikatakan. Baik, kalau kita lihat slide seterusnya lagi ni, ada lagi? Ada. Kita saksikan bersama. Tips yang boleh kita ambil ialah alat kawalan jauh. Bluetooth. Macam mana mengawal telefon bimbit kita ni dengan alat kawalan jauh ni? Okey. Kalau kita taruh kamera kita ni ada stand, kita ni setting di dalam kamera dalam telefon kita ni ada settingnya, ada sebahagiannya lah, bukan yang ada sebahagian telefon yang canggih-canggih itu boleh menggunakan Bluetooth. Untuk merekam sendiri sub timernya orang sub timernya. Jadi kita ni boleh mengikuti dalam satu grup itu. Daripada sana kita boleh tekan sinyal Bluetooth tadi, ia akan merekam sendiri. Itu yang terbaik lah kalau ada lah. Kalau kita ni ingin juga dalam satu foto atau ini sering dilakukan oleh Mahirah ni kadang-kadang pakai timer 10 sampai 1, kadang-kadang 3 sampai 1. Atau ke timer lain. Timer tu pasal kita ni timer. Tapi ini lebih canggih lagi pakai Bluetooth lagi. Dengan sendirinya ada high five lagi. High five macam ni. Kemudian tiba-tiba ia akan menangkap gambar ataupun memulakan video tersebut. Baik, untuk seterusnya. Baik, kalau kita lihat lagi berikutnya ini tips yang ingin dikongsikan stick selfie. Dulu ataupun hingga sekarang pun ada orang menggunakan stick selfie ni. Jadi ia juga boleh menstabilkan gambar kita ni. Kalau boleh pakai stick. Apa kelebihan memakai stick selfie ini, Tuan? Ini sudah katakan tadi bahwa ia akan menstabilkan dan kita ni boleh mengambil dari angle yang paling atas ataupun dari bawah dan sebagainya. Apa kelebihan angle di atas satu tu? Ada orang macam nampak lebih kurusnya. Lurus ke tu? Kalau lihat gambar itu, simple gambar itu, ia boleh berada di mana saja. Jadi ia boleh mengambil gambar sendiri, selfie-nya sendiri menggunakan stick ni. Ya, dan kalau karangan ni pun kalau kita melihat ada juga alat yang boleh mengambil 360 darjah. Itu lebih advance lagi. Gambarnya kameranya boleh mengambil 360 darjah. Crop saja mana-mana bahagian yang kita dimau. Siap jadi gambar. Alhamdulillah. Itu lebih advance lagi. Lebih advance lagi
Alhamdulillah. Jadi tu next slide-nya lagi. Ya. Untuk berikutnya. Timing. Timing. Ini penting ni. Bila kita ni gambarkan sesuatu suasana atau momennya, kita ni cari masa ataupun nyorang momennya yang tepat. Misal kata orang orang main bola, katakanlah orang main bola. Jangan diambil masa ia akan sebelum menendang itu. Kita ni ambil gambar bila kakinya sudah berada menandang bola tersebut. Itu momennya lah yang tepat. Kalau kita ni ambil gambar-gambar saja, ia berlari saja cuma tu, tapi tidak ada momennya untuk dilihatkan nanti. Iya, tapi memang agak sukar sebenarnya barangkali untuk mengambil move yang gambar yang ada mempunyai memilih pergerakan. momen yang sesuai. Ada tips macam mana untuk memilih momen yang sesuai kan tuan? Kita study dulu. Okey. Apa yang akan dilakukannya selepas ini? Macam kalau burung, sekejap lagi akan terbang. Jadi kita standby sudah. Dan ini perlu kita ni buat latihan lah, bukan sekali dua baru dapat lah. Tapi kita ni mesti ngambil praktikalnya. Kita ni sudah tahu bahawa ia akan keluar ke sebelah kanan atau sebelah kiri, ataupun sebentar lagi ia akan melompat. Jadi sebelum ia melompat itu kita sudah standby. Bila sudah di atas sana melompat, kita sudah dapat merekamnya. Jadi itulah momen yang tepat mesti kita ni pikirkan supaya tidak ada kita ni ketinggalan ataupun terdulu ataupun ketinggalan daripada momennya ataupun aksinya. Alhamdulillah. Jadi kita ada lagi satu slide yang ingin kita kongsikan. Slide terakhir ni. Slide terakhir. Ya. Apakah tipsnya ni? Sebenarnya banyak lagi ni, tapi ini yang dapat kita lihat. Tekan punat, klik perlahan. Apa maksudnya ni tuan? Ini banyak terjadi kesilapan daripada pengguna-pengguna telefon bimbit. Walaupun sudah steady, ia mengambil gambar, ia memegang dan ready untuk mengambil gambar. Tapi kalau ia melakukan aksi menekan butang itu atau untuk dalam merakam gambar itu, anda steady juga macam sekiranya ia pegang sudah tapi ia bergerak. Ya. Masih lagi bergegar. Jadi yang baiknya kita praktis atau kita ni lakukan latihan-latihan dengan cara perlahan saja. Kita letakkan, katakan dengan Ibu Jaria ini kita sebagai penekan butang itu, cuba tekan perlahan saja. Jadi maksudnya ni tuan jangan cuma ni. Memang bergagar hasilnya memuaskan gagar. Tapi perlahan saja. Okey, perlahan saja. Okey, jangan jeknya orang ataupun ngajutnya kita ni. Ngajutnya kita berjeki ya. Okey, sudah. Tapi mungkin ada kaitannya juga dengan gunakan punat Bluetooth ini tadi. Itulah. Kalau Bluetooth dia sudah langsung kita ni dada memegang telefon itu, gagaran pun dada, apa pun dada. Dengan menggunakan tripod itu kan atau timer itu sudah memadai untuk kita menghindari daripada bergegar. Iya, alhamdulillah ya. Banyak lagi lah kalau sebenarnya banyak lagi kita alhamdulillah ya. Jadi nampaknya kita sudah berada di penghujung segmen dalam segmen dari Lensa. Sedikit kurang dari 1 minit ni tuan, mungkin secara kesimpulannya. Okey. Satu bonus lagi lah satu yang kalau kita yang mengambil gambar itu, jangan disimpan objek itu tengah-tengah. Seboleh-bolehnya lah. Ada masanya. Buatkan cerita bahawa kita ni bayangkan kita ni membuat 2 garis di atas, 2 garis di bawah. Di pertemuan garis itu adalah di mana kita boleh menyimpan
subjek ataupun objek yang kita ni jangan taruh di tengah-tengah. Sama ada kita ni simpan di kiri ataupun ke kanan, atas ataupun di bawah. Kita ni mesti ada ruang pandangnya di mana. Ya, alhamdulillah. Jadikan cerita. Itu yang ya, alhamdulillah. Jadi kita ucapkan terima kasih ya kepada Tuan Haji Muhammad Yusof bin Muhammad Yassin, merupakan penasihat Pertubuhan Fotografi Negara Brunei Darussalam. Terima kasih sekali lagi dengan perkongsian dan juga tips ya untuk menyelesaikan pengambilan gambar dengan telefon bimbit ini. InsyaAllah kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.